Okey, kita ke track Si Bintang. Tengok ada sunset lah. Tapi tak ada sunset lah. So, jom kita isyar tu. Track. So, track dia ada dua. Naik kat sini ataupun turun kat sini. Kat sini kita ada track ya. Starting point lah. Starting point ni dia first kali naik tangga. Hai. Hai. Jom. Set dia. Awal pacak ke. Tahan track. Cuma ni lepas hujan. So, dia berselut sikit lah track ni. Track dia boleh tahan pacak juga lah. Ambil nafas ke orang kata. Naik ke lah. So, track je lah. Barang baru. Barang baru. Barang baru. 360 apa? Kan. Okay. Pacak agak track dia awal-awal tu. Kita tengok. Okay. Kita akan sampai ke checkpoint pertama. Okay. Hello. Track dia. Track ni dia banyak tanah. So hati-hati lah bila pijak. Especially time hujan, dia akan licin sikit. Okay. Track kat sini dia ada banyak laluan lah. Jadi pakai laluan yang besar untuk ke atas lah. Sebab takut sesat kan. Kita hampir sampai ke checkpoint pertama. Checkpoint pertama ni kira rest point ni kejap. Dalam nak sampai sini dalam 600 meter daripada bawah lah. Okay. Aku penat weh. Okay. Kat sini kita ada route lah. Sama ada kita nak ke puncak 1 atau puncak 2. So sekarang kita start daripada puncak 1 dulu. Okay, jom. Okay guys, kita dah sampai ke checkpoint pertama. Kat sini kita boleh exercise lah. Dia ada gym lah sini. Kita dah rehat kejap kat checkpoint pertama tadi. Kita naik ke peak 1 dulu. Jom. Checkpoint pertama tadi nak ke peak 1 tu tak jauh mana lah, dalam tak sampai 5 minit pun. So tapi ke landai, apa track dia landai sikit, cuma nak ke peak 1 tu dia ada naik sikit. Sini. Sini. Nak
kepik. Okey, kita dah sampai. Okay, kita dah sampai ke pik pertama. So, pik pertama ni kita boleh ambil apa, view sunrise lah. Kalau korang datang pagi, korang boleh ambil view sunrise kat sini. Okey. Sini kalau korang nak sunrise memang cantik lah. Okey. Okay, sini ada track nak turun. Nak ke sana. Okay. Dah tengok je, jom jalan. Dia pacak dia punya. Especially korang naik daripada sini lah. Nak pergi ke sana. Okay. Tapi kita akan ke peak 2 lah dulu. Okay. Jom kita ke peak 2 dulu. Sini dia ada banyak track, tapi kita boleh buat satu loop lah daripada okay, sini dia ada banyak track, dia boleh buat berapa loop, apa few loop lah. Sini ada banyak track, so korang daripada boleh buat satu loop daripada satu peak 1, peak 2, lepas tu korang pusing belakang dia lah, ya. Yeah. Pusing belakang dia tadi sampai dekat situ naik balik. Sekarang kita ke peak 2. So peak 2 ni korang kena turun dulu sebelum naik balik. Okay. Ini korang boleh naik apa, balik daripada ikut sini, ataupun korang boleh keluar daripada situ lah tadi. Nampak orang lalu kat situ kan. Cuma sekarang kita nak ke peak 2 je lah kat sini. Track ni. Kita nak sampai dah ke peak nombor 2. Okay. Okay. Ke peak nombor 2. Nak tahan enggak lah pacak dia. Tapi taklah teruk mana pacak dia. Boleh lah nak bawa family je kan. Yang baru nak hiking tu boleh training sini. Okay. Okay, kita dah sampai ke bukit sikit bentar. Second peak. Okay. Kat sini korang boleh gambar dekat dia punya gambar sini, bintang corner 127 meter. Okay. Ini view dia untuk view peak nombor 2. Okay. Ni korang boleh tengok view 360 lah. Ni daripada peak 1 tadi. So then korang boleh tengok lah dia punya view kat sini. Okay, ni belakang daripada peak view ni kita boleh tengok sunset lah. Tapi hari ni sunset tadi. Kita turun dulu. So aku turun daripada peak 2 ke peak 1 lah, ikut lalu track ni lah. Sebab hari ni kita nak tengok sunset, tapi sunset tak ada hari ni.
So kita turun balik kat ni lah. Sepatutnya kita boleh lalu daripada hutan tu ke belakang tu sampai ke satu balik. So hari ni kita just turun daripada sini lah. Okay, kita nak gerak balik. So kita balik ikut track tadi lah. So nak kena daki balik pada peak satu. Padahal kita boleh lalu ke sini, tapi gelap. So kita lalu ke ni lah ya. So kita ke track ni. Okay. Okay guys, kita dah sampai kat bawah. Aku buat ni dalam sejam 20 minit juga lah. Dan dia punya track dalam 2.4 km. So ni entrance dia lah tadi. Kalau aku tak tengok, then korang boleh basuh kaki kat sini. Ya, yeah. Balik tu korang boleh basuh kaki kat sini lah. Okay guys, jom.